Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita Assalamualaikum. mulakan sesi tadabbur kita pagi ini dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Oh, InsyaAllah. Pertamanya kita panjangkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi mengizinkan kita untuk bangun di pagi yang baru, di hari yang baru, untuk terus beribadah, mengabdikan diri sebagai seorang hamba Allah. Uh, di Sabah hujan ke? Di Gombak hujan ni? Di Sabah macam mana situasinya, Ustaz Syukri? Ataupun kawan-kawan di Putatan? Hujan ke? Moga-moga kalau hujan, panjangkan doa. Moga-moga hujan yang turun ni hujan yang bermanfaat, insyaAllah. Uh, Moga-moga semua sahabat-sahabat KDMRS di mana pun antum berada, semua dalam kesihatan yang terbaik dan juga dipelihara dan dilindungi Allah Subhanahu Wa Taala. Lagi dalam keadaan sekarang ni cuaca tak menentu dan musim sakit juga. So, hopefully semua menjaga kesihatan dan menjaga keselamatan lah, insyaAllah. Jadi insyaAllah pagi ini kita akan mendengar sesi perkongsian tadabbur oleh kita punya pengerusi sendiri, Haji Nicholas Sylvester, insyaAllah. Tanpa melengahkan masa, insyaAllah kita menjemputlah Haji Nicholas untuk menyampaikan perkongsian tadabbur Al-Quran pada pagi ini, insyaAllah. Tafadhal, silakan Haji. Ya, ada siapa nak baca dulu kah ayat 99 hingga 103? Kita jemput Angah. Angah boleh baca Angah? Ana minta maaf banyak, Ana tengah drive. Azhar ke? Anak pun tengah drive juga. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kita pada pagi ini insya-Allah akan melihat kepada surah Al-Baqarah ayat 99 hingga 103 . Okey, tak siapa yang ada ni. Okey, tak apa kalau tak ada siapa baca pun anda boleh baca insya-Allah. Jap. Cuma let me set up this laptop ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين
مقرين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون صدق الله العظيم. Okay, jadi puan dan akhwat, apa ni, ini surah Al-Baqarah ayat 99 hingga 103. Jadi agak panjang ayat ni. Anda sediakan untuk tadabbur ni, anda tengok memang agak inilah, dia heavy lah. Ayat ni anda punya persiapan bila anda tengok, sebenarnya ambil daripada tafsir Ibn Kathir, sampai 160 muka surat, slide. Jadi anda rasa anda pun tak sanggup juga mau sampaikan sampai 160 muka surat pada pagi ini dalam masa yang diberikan. Jadi anda memilih uh, beberapa inilah, beberapa slide saja untuk disampaikan. Cuma anda cuba tengok kalau anda boleh share kita punya slide ni. Sekejap. Dapat dia, kita share slide. Resume slideshow. Untuk share lah. Mana ni? Ni. Tadabbur ayat. Kita tengok. Okey, keluarkah? Boleh nampak dia punya slide? Ada je, ada. Okey. Boleh nampak. Cukup besar? Kalau boleh di letak Full screen. present. Present, Ah. present. Cuba Ah. juga present ni, tapi macam dia terlalu sempit untuk di present. Kenapa ni? Sekejap. Okey, anyway, kita ni dulu. Kita pelan-pelan lah tengok. Ayat ni, ayat 99, panjang dah pagi ni. Jadi anda cubalah. Dan kami telah menurunkan ayat-ayat yang jelas kepadamu Muhammad, dan tidak ada mengingkarinya selain orang-orang yang fasik. Dan mengapa setiap kali mereka mengikat janji, sekumpulan daripada mereka mengelanggarnya, sedangkan sebahagian besar daripada mereka tidak beriman. Let's try to make it bigger. Lampau ni pula. Better kan macam ni? Besar sikit. Nampak? Lebih baik sikit, nampak? Boleh nampak. Ya. Dan sungguhnya kami telah menurunkan kepadamu ayat-ayat yang jelas, dan tidak ada yang ingkar kepadanya melainkan orang-orang yang fasik. Patutkah mereka ingkar kepada ayat-ayat Allah, dan setiap kali mereka mengikat janji, segolongan mereka melemparkannya. Bahkan sebagian besar dari mereka tidak beriman. Dan setelah datang kepada mereka seorang rasul dari sisi Allah yang membenarkan kitab yang ada pada mereka, sebagian dari orang-orang yang diberi kitab Taurat itu melemparkan kitab Allah ke belakangnya, seolah-olah mereka tidak mengetahui bahawa itu adalah kitab Allah. Ayat 102. Dan mereka mengikuti apa yang dibacakan oleh setan-setan pada masa kerajaan
pada masa kerajaan Sulaiman. Dan mereka mengatakan bahawa Sulaiman itu mengerjakan sihir. Padahal Sulaiman tidak kafir. Uh, padahal Sulaiman tidak kafir, tidak mengajarkan sihir. Hanya setan-setan itulah yang kafir, yang ini mengajarkan sihir. Mereka mengajarkan sihir kepada manusia dan apa yang diturunkan kepada dua malaikat di negeri Babil, yaitu Harut dan Marut. Sedangkan keduanya tidak mengajarkan sesuatu kepada seorang pun sebelum mengatakan, sungguhnya kami hanya cobaan bagimu. Sebab itu janganlah kamu kafir. Mereka mempelajari dari kedua malaikat itu apa yang dengan sihir itu mereka dapat menceraikan antara seorang suami dengan seorang istrinya dan istrinya. Dan mereka itu ahli sihir, tidak memberi mudarat dengan sihirnya kepada seorang pun kecuali dengan izin Allah. Dan mereka mempelajari dan mereka mempelajari sesuatu yang memberikan mudarat kepadanya dan tidak memberi manfaat. Demi sesungguhnya mereka telah meyakini bahawa barang siapa yang menukarkan kitab Allah dengan sihir itu, tiadalah baginya keuntungan di akhirat. Dan amat jahatlah perbuatan mereka menjual dirinya dengan sihir kalau mereka mengetahui. Ayat yang terakhir, ayat 103. Sungguhnya kalau mereka beriman dan bertakwa, nescaya mereka akan mendapat pahala. Dan sesungguhnya pahala di sisi Allah itu adalah lebih baik kalau mereka mengetahui. Jadi uh, ayat ini, ayat ni banyak, panjang betul ayat-ayat ni. Dan dia sangat menarik. Perbahasan ni memang sangat menarik. Saya ingat bila saya tengok sendiri mempersiapkan semalam, 2 malam sebenarnya tengok benda ni. Saya ingat terlalu banyak manfaat yang boleh kita ambil lah. Okay, jadi kita pergi satu-satu lah. Kita tengok ayat yang pertama. Dan tengok dari segi tafsir Ibn Katsir, Imam Abu Ja'far mengatakan sehubungan dengan makna firman-Nya, dan sesungguhnya kami telah menurunkan kepadamu ayat-ayat yang jelas, tidak ada yang ingkar kepadanya melainkan orang-orang yang fasik. Yakni sesungguhnya kami menurunkan kepadamu, hai Muhammad, alamat-alamat yang jelas yang menunjukkan akan kenabianmu. Jadi ayat-ayat yang jelas ini kalau menurut uh, Imam Abu Ja'far dalam tafsir Ibn Katsir, yang mengatakan maksudnya ialah alamat-alamat yang jelas menunjukkan kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan tanda-tanda tersebut terdapat dalam kitabullah, yang Al-Quran, menyangkut rahsia ilmu Yahudi dan rahsia berita mereka yang disimpan rapi oleh mereka. Juga mengandungi berita nenek moyang mereka, berita tentang apa yang terkandung dalam kitab-kitab mereka yang hanya diketahui oleh para rahib dan ulama mereka sahaja, dan hal-hal yang telah diubah oleh para pendahulu dan generasi penerus mereka yang berani mengubah hukum-hukum yang ada dalam kitab Tauratnya. Jadi, di dalam Al-Quran itu diturunkan juga mengenai dengan kisah-kisah yang diketahui oleh para rahib dan ulama Bani Israel. Dan hal-hal yang telah diubah oleh para pendahulu. Maksudnya, mereka tahu dalam kitab itu ada perkara-perkara yang telah ditukar pun oleh rahib-rahib mereka dan generasi pendahulu mereka yang berani ubah hukum-hukum dalam kitab Taurat itu. Maka ini diberitakan oleh Allah SWT dengan jelas dalam Al-Quran. Muhammad Ibn Ishaq mengenai ayat 99 ini mengatakan bahawa Ibnu Syria Al-Qatwaini berkata kepada Rasulullah SAW, hai Muhammad, engkau tidak mendatangkan kepada kami sesuatu yang kami kenal. Allah tidak menurunkan kepadamu satu ayat pun yang jelas yang menyebabkan kami mengikutimu. Jadi tuduhan orang Yahudi ini ialah tidak ada yang jelas yang Nabi Muhammad bawa. Dia kata apa yang kamu bawa ini kami tidak kenal dan tidak ada yang jelas. Maka Allah turunkan firman-Nya, dan sungguhnya kami telah menurunkan kepadamu ayat-ayat yang jelas. Jelas sebenarnya ayat ni. Dan tidak ada yang ingkar kepadanya melainkan orang-orang yang fasik. Jadi hakikat ini ialah mereka ini adalah sebenarnya orang-orang yang fasik, yang Allah Ta'ala serlahkan dalam ayat ini. Malik Ibn Sa'ad, seorang Yahudi pula, mengenai ayat Suratul Baqarah, ayat 100. Suratul Baqarah, ayat 100 ini, dia punya, tadi kita baca tadi kan, dan mengapa setiap kali mereka mengikat janji, sekumpulan daripada mereka melanggarnya, sedangkan sebahagian besar daripada mereka tidak beriman.
Jadi uh, bahawa uh, Nabi Muhammad SAW, Allah tidak menjanjikan kepada kami, Muhammad, dan tidak mengambil janji apapun atas diri kami. Uh, Maka ayat ini menjelaskan bahawa mereka ini sebenarnya bila setiap kali mengikat janji, mereka akan melanggar. Patutkah mereka ingkar kepada ayat Allah setiap kali mereka mengikat janji, sekelongan mereka melemparkannya. Itu Allah memberitahu kita mengenai sikap orang Yahudi ini. Dia berjanji saja dia akan langgar. Al-Hasan Al-Basri mengatakan mengenai ayat 100 ini, iaitu bahkan sebagian besar mereka tidak beriman, itu memang benar. Tiada suatu perjanjian pun di muka bumi ini yang mereka lakukan, melainkan mereka pasti langgar dan merosakkan. Mereka mengadakan perjanjian di hari ini, besoknya mereka pasti akan merosakkannya. Ini sikap orang Yahudi lah. Menurut As-Sa'di, makna la yu'mina ialah mereka tidak beriman dengan apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Ini orang Yahudi yang perangai, ya. Dan Qatadah mengatakan bahawa hubungan dengan firman-Nya, nabata fariqum minhum, bahawa perjanjian itu dirosak oleh segolongan orang kalangan mereka. Ibnu Jarir mengatakan asal mana an-nabat ialah membuang dan melemparkan. Jadi uh, mereka akan membuang dan melemparkan apa perjanjian yang mereka buat sebelumnya. Kaum yang disebut dalam ayat ini dicela oleh Allah SWT kerana mereka merosak perjanjian dengan Allah yang telah disebut sebelumnya. Lebih ironis lagi, mereka mengiringi hal tersebut dengan kedustaan terhadap Rasulullah SAW yang diutuskan kepada mereka. Padahal perihal Rasul tersebut telah termaktub dalam kitab mereka sifat-sifat, ciri-ciri khasnya serta berita-beritanya, dan diperintahkan dalamnya agar mengikuti Rasul itu, mendukung dan menolongnya. Jadi ada banyak ayat dalam Bible itu sebenarnya. Ada beberapa ayat yang kita uh, boleh lihat dalam Bible. Contohnya dalam Song of Solomon, chapter 5 verse 16, bab kelima ayat 16. Dalam itu menceritakan mengenai dengan nama Nabi Muhammad itu sendiri disebut. Zikr Muhammadin. Dia sebut di situ nama Muhammad itu sendiri. Bahawa akan datang kemudian seorang yang terpuji, namanya ialah Muhammad, dengan nama Muhammad itu sendiri dalam kitab Bible itu. Dan dari segi ciri-cirinya ada disebutkan di dalam ramalan Nabi Musa yang mengenai dengan datangnya seorang rasul yang ciri-cirinya ialah seperti uh, seperti dirinya sendiri daripada saudara Nabi Musa, iaitu daripada kalangan saudara kepada Bani Israel, itu daripada kalangan Bani Ismail. Dan datang seorang Nabi dan ciri-cirinya disebutkan dengan sangat persis, dia adalah Nabi Muhammad SAW. Begitu juga dalam kitab Isaiah, begitu juga dalam kitab Yohanes. Ada banyak ciri-ciri Nabi Muhammad SAW itu diberitakan di dalam perjanjian lama dan perjanjian baru dalam Alkitab mengenai akan datangnya Nabi Muhammad SAW. Anda pilih-pilih apa yang perlu disampaikan. Dan setelah datang kepada mereka seorang rasul dari sisi Allah, ayat 111, yang membenarkan kitab yang ada pada mereka, sebagian dari orang-orang yang diberikan kitab Taurat melemparkan kitab Allah itu ke belakangnya, seolah-olah mereka tidak mengetahui bahawa ia adalah kitab Allah. Wara'a zuhurihim, itu di belakang, di punggung mereka. Campak ke belakang lah. Dan sebagai gantinya mereka memusatkan perhatiannya untuk mempelajari sihir serta menjadi pengikutnya. Jadi ayat 101 tu, wattaba'u ma, bukan, belum sebelum lagi tu. Walamma ja'ahum rasulun min 'indillah musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun minhum minal ladzina utul kitab kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Dan ada seorang lelaki yang dikenal dengan nama Labid Ibnul Asam. Semoga dilaknat Allah dan semoga Allah memburukkannya. Ini Ibnu Katsirnya doa ke atas Labid Ibnul Asam ini, bahawa dia menggunakan sihir ke atas Rasulullah SAW. Yang disimpan sihir itu di bawah sumur satu perigi bernama Arwan. Dan dia menggunakan sihir menggunakan carik kain.
Kalau dalam riwayat hadis yang Bukhari dan Muslim tu dia apa ni rambut yang dipintal. Tetapi Allah uh, memperlihatkan hal tersebut kepada Rasulullah SAW dan menyembuhkannya dan menyelamatkannya daripada sihir tersebut. Seperti disebut dalam kitab Sahihain lah, Muslim dan Bukhari, yang panjang lebar daripada Siti Aisyah Ummul Mukminin. Aisyah. Jadi ini kita sudah apa ni, kita maklumlah mengenai keadaan yang Rasulullah SAW tu disihir ya, hadis tu Uh, ingatkah saya mana tengok juga ni, dengarkan ni, ada masih ikut lagi ataupun Dengar Tuan Haji. Dengar je, dengar. dengar okey. Dan As-Sa'di mengatakan sehubungan dengan tafsir firman-Nya, dan telah datang pada mereka seorang rasul dari sisi Allah yang membenarkan kitab yang ada pada mereka. Ketika Nabi Muhammad SAW datang kepada mereka, mereka menentangnya dengan kitab Taurat dan mendebatnya. Dia orang guna pula Taurat tu untuk mendebat Rasulullah SAW. Tetapi akhirnya kitab Taurat sefaham dengan Al-Quran. Lalu mereka meninggalkan kitab Taurat dan mengambil kitab Asif serta sihir Harut dan Marut karena tidak setuju dengan Al-Quran. Ini perangai orang Yahudi. Seolah-olah mereka tidak mengetahuinya. Orang Yahudi ini macam itulah perangai dia. Dia akan menolak kebenaran. Dia akan melemparkan janji-janji yang telah dia buat sebelum ini. Kalau dari segi janji ni, di antara janji orang Yahudi ni ialah janji mereka untuk berpegang kepada hukum-hukum dalam Taurat. Dan mereka melemparkan ke belakang janji-janji tersebut, melanggar janji-janji mereka dan mengambil sihir pula. Okey, maka ini dalam surah Al-Baqarah ayat 102 pula ni. Wattaba'u ma tatlu syayatin ala mulki Sulaiman, ayat yang panjang itu, dan mereka mengikuti apa yang dibaca oleh syaitan-syaitan pada masa kerajaan Sulaiman. Ini cerita panjang kita kena cerita juga cerita ni sebab dia memberitakan mengenai dengan ayat yang panjang ni apa cerita dia. Tersebutlah bahawa ketika kerajaan Nabi Sulaiman terlepas dari tangannya, maka murtadlah segolongan jin dan manusia. Jadi bila kerajaan Sulaiman terlepas dari tangan Nabi Sulaiman, murtad segolongan jin dan manusia. Mereka mengikuti hawa nafsu mereka bila Nabi Sulaiman telah meninggal lah. Setelah mengembalikan kerajaan kepada Sulaiman, maka orang-orang pun berjalan sesuai dengan hukum agama seperti semula. Ini cerita, ada satu cerita yang mana Nabi Sulaiman tu dia kehilangan kuasa dia melalui apa ni, cincin dia yang dia apa ni dicuri oleh syaitan. Tapi bila dia dapat semula kerajaan kepada Sulaiman, maka orang-orang pun berjalan sesuai dengan hukum agama seperti semula. Sungai Sulaiman dapat menemukan kitab-kitab mereka lalu menguburnya di bawah singgasananya. Okey. Orang ingat yang Nabi Sulaiman ni mengajarkan sihir itu. Sebenarnya bukan. Bukan Nabi Sulaiman yang mengajarkan sihir. Tetapi wattaba'u ma tatlu syayatin ala mulki Sulaiman. Mereka mengikuti apa yang dibaca oleh syaitan pada masa kerajaan Sulaiman. Jadi sihir ini sebenarnya adalah daripada syaitan-syaitan. Sama ada syaitan itu jin ataupun manusia ataupun iblis sendiri. Maka ilmu sihir itu adalah daripada syaitan-syaitan. Dan Nabi Sulaiman dapat menemukan kitab mereka lalu mengubur di bawah singgasangannya. Tidak lama kemudian Nabi Sulaiman alaihissalam meninggal dunia. Akan tetapi manusia dan jin dapat menemukan kitab tersebut setelah Nabi Sulaiman wafat. Lalu mereka berkata, kitab inilah yang diturunkan oleh Allah kepada Sulaiman, tetapi Sulaiman menyembunyikannya. Maka mereka menyembunyikan, mereka mengambil kitab tersebut dan menjadikannya sebahagian daripada agama. Okey, ini menarik Maka mereka mengikuti kemahuan hawa nafsu mereka yang dibacakan oleh syaitan-syaitan, iaitu alat-alat muzik, permainan, segala sesuatu yang melalaikan berzikir kepada Allah SWT. Jadi syaitan yang dia guna mantra-mantra, bacaan-bacaan yang bentuk sihir, alat-alat muzik, permainan, sesuatu yang melalaikan zikir kepada Allah SWT. Dan ada kalau daripada Ibnu Abu Hatim, dia punya riwayat ini daripada Ibnu Abbas mengatakan bahawa Asif adalah jurutulis Nabi Sulaiman. Dia yang mengetahui Ismul Azam dan mencatat segala sesuatu atas izin Nabi Sulaiman. Lalu Nabi Sulaiman mengubur catatan tersebut di bawah singgasananya.
Okey, jadi bercampur baur lah yang disembunyikan Nabi Sulaiman di bawah singgasananya itu, dikuburkan itu. Di antaranya ialah yang ayat-ayat mengenai apa yang diketahui oleh Nabi Sulaiman sendiri dan ayat-ayat daripada setan-setan yang merupakan adalah sihir dan segala bentuk mantra dan sebagainya. Dan bila Nabi Sulaiman sudah wafat, maka dikeluarkan oleh setan-setan tersebut, uh, dan mereka mengatakan inilah dahulu yang diamalkan oleh Sulaiman. Dan maka orang-orang yang tidak mengerti mengkafirkan Sulaiman. Orang yang tidak tahu cerita ini, dia kafirkan Nabi Sulaiman dan mencaci makinya. Dan pada masa itu pula ulama Bani Israel pula mendiamkan diri. Ada orang yang bodoh di kalangan mereka pula terus-menerus mencaci Nabi Sulaiman. Hingga Allah Ta'ala menurunkan ayat berikut kepada Nabi Muhammad SAW. Ayat itu, وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ Sulaiman. Allah SWT menurunkan ayat ini, dan ayat ini sebenarnya membersihkan Nabi Sulaiman AS daripada tuduhan mereka bahawa syirik ataupun sihir itu bermula daripada Nabi Sulaiman AS, padahal bukan sebenarnya, ya. Okey. Dari Abu Zakaria Al-Ambari, dari Muhammad Ibn Abdus Salam, dari Ibn Jarir lah, dengan lafaz yang sama, bahawa mereka mengikuti apa yang dibaca oleh setan-setan pada masa kerajaan Nabi Sulaiman. Dalam kitab Mustadrak, dinukilkan oleh Ibn Katsir, bahawa mulki Sulaiman ialah di masa kerajaan Nabi Sulaiman, bahawa setan-setan sering naik ke langit sampai ke satu kedudukan darinya dan mereka dapat mencuri pendengaran. Jadi ilmu-ilmu yang dapat daripada syaitan ini sebenarnya diorang curi daripada pendengaran di posisi-posisi di langit pada masa itu, mengenai perkataan para malaikat tentang apa yang bakal terjadi di bumi, menyangkut perkara kematian, hal gaib dan satu kejadian. Kemudian setan-setan itu menyampaikan hal itu kepada tukang-tukang tenun. Maka pada masa itu powerful lah orang-orang tukang tenun ni kan. Orang tahulah hal-hal yang gaib. Kerana sebahagian daripada apa yang dia dicuri dengar oleh setan-setan ini. Dan mereka pula menambah 70 kalimat pada setiap kalimatnya. Jadi bukan hanya apa yang diorang dengar yang kebenaran yang diorang sampaikan, dia orang tambah lagi 70 kalimat pada setiap kalimatnya. Lalu orang-orang mencatatkan seolah itu kebenaran, tapi sebenarnya dia adalah campur baur dengan penipuan penipuan tukang-tukang tenun ini dan setan-setan itu. Maka bila mereka sampaikan sekali dengan penipuan. Kemudian Nabi Sulaiman mengirim utusannya untuk menyita buku-buku tersebut. Setelah terkumpul, dicatatkan. Jadi orang masa itu mereka mencatatkan apa-apa yang didapat dicuri daripada langit dan sebagainya ini, dan juga mantra dan sebagainya. Semua buku itu dimasukkan ke dalam peti. Lalu peti dikubur di bawah kerusi singgasananya. Tidak siapa setan yang berani mendekat ke kerusi tersebut, melainkan ia pasti terbakar. Itu kuasa yang Allah Ta'ala beri pada Nabi Sulaiman. Dan begitu juga Nabi Sulaiman mengancam, barang siapa di antara setan-setan ini yang berani mengatakan bahawa setan-setan itu, sekali-kali aku mendengar seorang mengatakan bahawa setan itu mengetahui hal yang gaib, melainkan aku pasti menebas batang lehernya. Nabi Sulaiman ancam akan bunuh siapa yang kufur pula selepas daripada mengetahui hal-hal yang disembunyikan itu. Dan ada pula setelah Nabi Sulaiman meninggal dunia, semua ulama yang mengetahui peribadi hal Nabi Sulaiman ini telah tiada, lalu mereka diganti oleh generasi sudahnya, dan datang pula lah syaitan menyerupai seorang manusia dan memberitahu kepada golongan Bani Israel ini, maukah kalian aku tunjukkan kepada suatu perbendaharaan yang tidak akan habis makan untuk selama-lamanya. Janji syaitan. Galilah tanah di bawah kursi singgasananya. Maka digali baliklah, dan ilmu itu sekarang telah disebarkanlah di kalangan manusia, ilmu itu.
Setan pergi bersama mereka dan perlihatkan tempat tersebut pada mereka, sedangkan dia sendiri berdiri satu tempat yang agak jauh dari tempat tersebut. Ini setannya perangai kan. Mendekatlah kamu ke sini. Setan menjawab, tidak, aku hanya di sini saja dekat dengan kalian. Tapi jika kalian tidak menemukannya, kalian boleh membunuhku. Dia punya perangai setan ni, dia tak mau terlibat sendiri dengan uh, perkara-perkara yang menderdukkan lagi keadaannya, melainkan manusia itu sendiri dia suruh untuk buat kan. Okey, jadi uh, Arabi Ibn Anas mengatakan, orang-orang Yahudi pernah bertanya kepada Muhammad SAW mengenai hal-hal yang terkandung dalam kitab Taurat. Tiada satu pertanyaan pun darinya yang mereka ajukan, melainkan Allah SWT menurunkan wahyu kepada beliau. Dijadikan senjata oleh beliau untuk membantah mereka. Dan setelah mereka melihat jawapan tersebut, mereka berkata, orang ini lebih mengetahui daripada kami tentang apa yang diturunkan Allah SWT kepada kami. Okey, jadi itu eh, keadaannya di zaman Nabi Muhammad SAW. Orang Yahudi datang nak membantah Nabi Muhammad, tapi Nabi dapat wahyu daripada Allah SWT dan dapat menjawab kepada mereka. Sungguh mereka menanya kepada Nabi Muhammad SAW tentang sihir serta mendebatkannya dengan ilmu tersebut. Lalu Allah menurunkan ayat ini, 102 ini. Okey, kita teruskan lagi. Jawab banyak lagi ni. Ada 160 slide, tapi anda pun dah potong banyak dah. Dahulu setan-setan sering mencuri pendengaran. Bukan hanya mereka mencuri pendengaran, selepas itu mereka pula menambah. Kali ini ada uh, disebutkan menambah kepadanya 200 kali lipat hal yang semisal dari diri mereka sendiri. Jadi ini ada banyak mencatat mengenai dengan isu ini, bahawa Nabi Sulaiman mencatat hal tersebut. Nabi Sulaiman mengirimkan utusannya untuk catat benda-benda ini dan disimpan di bawah singgasananya. Dan setelah wafat baginda, di setan menunjukkan pada manusia untuk mengoreknya kembali. Nabi Sulaiman merampas semua ilmu sihir yang ada di tangan setan, kemudian dikubur ilmu tersebut buat kursi singgasananya. Jadi sekarang ni sesungguhnya kitab itu ada dalam gudang rumahnya, tepat di bawah kursi singgasananya. Setan yang menyuruh manusia untuk korek balik. Dan bila dari Hijaz, orang-orang Hijaz satu masa itu mengatakan bahawa dahulu Sulaiman mengajarkan ilmu sihir tersebut. Jadi ditambah-tambah pula cerita yang ini adalah dari Nabi Sulaiman. Maka Allah membersihkan nama Nabi Sulaiman dengan ayat tadi. Okey, tiada satu pun dari ilmu sihir itu yang dimiliki oleh seseorang, melainkan orang-orang Yahudi jauh lebih banyak darinya. Ini satu hakikat satu hakikat pada masa ini, bahawa dia berlaku perkara ini di zaman kepada Bani Israel. Sebab Nabi Daud, Nabi Sulaiman adalah daripada Nabi-Nabi Bani Israel. Jadi bila ilmu itu dapat kepada manusia, ilmu itu dapat kepada orang yang Yahudi dahulu. Jadi orang Yahudi lebih banyak menguasai ilmu-ilmu sihir ini. Itu satu hakikat pada masa ini. Kalau kita berkata mengenai dengan orang-orang Yahudi, mereka lah sebenarnya yang banyak memiliki sihir pada masa ini. Orang Melayu pun ada sihir dia juga, kan? Orang Jawa pun ada sihir dia. Macam-macam jenis sihir yang ada, yang didapati oleh manusia. Tapi yang paling banyak ilmu sihir ini adalah orang Yahudi. Kalau ikut Ibn Katsir lah. Okey, dan kita teruskan. Saya lompat-lompatnya ni. Alright. Jadi orang tetap menuduh Nabi Sulaiman itu adalah ahli sihir. Sebenarnya tidak. Okey, ini juga tetap berkaitan dengan perkara ini. Jadi pandangan ulama dia tidak bercanggah bahawa antara orang-orang Yahudi mengikuti apa yang dibaca oleh setan-setan di masa kerajaan Nabi Sulaiman. Sebelum itu ilmu sihir memang telah ada di muka bumi ini, tapi baru diikuti hanya pada kerajaan Nabi Sulaiman. Jadi sebelum itu pun sudah ada sihir ini kan. Kalau kita melihat apa ni, orang Yahudi ini memang perangai dia macam tu juga. Dia suka menentang kebenaran dan dia akan mengikut sihir. Sihir di zaman Nabi Musa dan Nabi Daud sudah pun berlaku. Dalam surah Al-Baqarah ayat 246 diceritakan mengenai Nabi Musa dan Nabi Daud pada masa itu sudah ada pun sihir. Juga di zaman Nabi Saleh, Syu'ara ayat 153 itu, sungguhnya kamu adalah salah seorang dari orang-orang yang terkena sihir. Mana sihir ini sudah ada pun sebelum daripada zaman Nabi Sulaiman.
Tetapi pada zaman Nabi Sulaiman ini, dia sihir itu memuncak. Ya. Okey, jadi ini mengenai dengan diturunkan kepada dua malaikat sihir ini ya. Para ulama berbeza pendapat sehubungan dengan takwil ayat mengenai dengan apa yang diturunkan kepada dua malaikat di negeri Babil, iaitu Harut dan Marut. Sedangkan keduanya tidak mengajarkan sesuatu kepada seorang pun sebelum mengatakan, sungguhnya kami hanya cubaan bagimu, sebab itu janganlah kamu kafir. Jadi dalam perbahasan ini sebenarnya dibahaskan bahawa uh, macam mana diturunkan ni kan? Adakah diturunkan kepada malaikat ilmu sihir ini? Orang Yahudi dahulu menduga bahawa sihir tersebut diturunkan oleh malaikat. Ilmu sihir itu diturunkan kepada malaikat Jibril dan Mikail. Maka Allah Ta'ala membantah bahawa dia bukan pada malaikat Jibril dan Mikail, tapi ialah kepada Harut dan Marut. Harut dan Marut ini pula siapa dia kan? Harut dan Marut ini ada yang mengatakan bahawa dia adalah malaikat, ya. Ada pula yang mengatakan dia adalah manusia. Uh, dua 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 orang manusia yang bernama Harut dan Marut. Jadi apapun, Ibnu Jarir menduga bahawa Harut dan Marut dalam mengajar ilmu sihir tersebut dianggap sebagai malaikat yang taat. Jadi dia ada cerita lah, cerita panjang cerita ni, bahawa Allah Ta'ala menurunkan, mula-mula malaikat mempersoalkan kenapa Allah Ta'ala hantar manusia ni menumpahkan darah dan sebagainya dalam suratul Baqarah tu kan, yang awal kita baca tu. Dan Allah mengatakan ini a'lamu ma la ta'lamun kan, suratul Baqarah ayat 30 tu. Jadi Allah Ta'ala, kalau dalam riwayat gharib ni lah, riwayat gharib ini, kalau riwayat gharib ni tidak boleh percaya lah. Tapi diceritakan panjang lebar sebagai pengajaran, kata Ibnu Katsir. Panjang cerita dia pasal dua malaikat ni diturunkan Allah Ta'ala, kemudian diuji oleh Allah Ta'ala, dan mereka pula diuji dengan seorang wanita yang cantik. Kedua ni pula mau bersama dengan wanita itu, dan wanita itu mengatakan tidak boleh bersama dengan dia melainkan mengucapkan perkataan kufur. Mereka tidak mau. Okey, kalau tidak mau, dia cakap bunuh orang tu. Ada seorang yang tidak bersalah. Malaikat tidak mau bunuh. Dia bilang, okey, kalau tidak mau bunuh, minumlah khamar ini. Maka mereka menganggap itu yang paling rendah. Dia pun minum khamar itu. Maka bila minum khamar itu, dia bunuh orang tu dan dia pergi berzina dengan perempuan cantik itu dan melakukan dosa. Dan ini cerita yang dianggap gharib lah. Jadi dia pun tidak lama-lama di sini. Mungkin bukan itulah cerita dia mengenai Harut dan Marut ini, tapi dia adalah sebenarnya dua orang manusia yang ini cerita pasal perempuan tu, nama dia Zahrah. Cerita panjang. Semalam membaca tu pun nak apa ni, agak terlalu panjang, jadi anda skip saya tu. Cerita dia mungkin bukan betul pun cerita itu, cuma dinukilkan oleh Ibnu Katsir untuk pengajaran ya, mengenai dengan peristiwa ini. Jadi tafsir ayat 101 ini, 102 ini, dia panjang ayat ni kan. Jadi kalau mau cerita pasal dia memang sangat panjang. Cuma dia berkisar mengenai dengan sihir ya. Ayat ini mengenai dengan sihir. Dan memang kalau kita ikut pengajian daripada Dr. Husaini hari itu, di antara ayat yang kita baca untuk menolak sihir ini ialah ayat ini, ayat wattabau matalus syayatin. Jadi kalau yang sudah ikut kursus ruqyah ni, yang kita buat berapa kali sudah ni, sepatutnya sudah dekat boleh hafal sudah ayat ni kan. Kalau tidak pun lancar sudah kita baca bila kita baca untuk menjalankan ruqyah. Jadi apa itu sihir? Sihir ini dia mengatakan bahawa sihir ini ialah menyulap mata. Apa itu menyulap mata? Siapa tahu apa itu menyulap mata? Siapa tahu apa itu menyulap mata? Macam silap mata ke, Ji? Ya, lebih kurang lah, sulap mata lah. Dia mengelirukan mata orang yang melihat kan. Orang lain ada kan dalam ni ya?
Cuba angkat tangan sikit semua orang. Anda penat sudah bercakap. Ada Tuan Haji. Ada kah? Haji Ada. Ada. Oh, ada. Hmm. Okey. ada Dalam ni ada 21 orang Haji. Ada So 21 far orang. yang teramai hadir dalam kita punya Masya tadabbur Allah. Fadilah. Okey. silap mas. Okey, jadi sebenarnya Ibnu Abbas menyatakan bahawa dalam ayat ni apa ni, dalam ayat ni ada menyatakan juga bahawa um, malaikat Harut dan Marut ini uh, apa ni, keduanya melarang dengan larangan yang keras kalau orang datang untuk belajar sihir. Sungguhnya kami hanya cobaan bagimu, kerana itu janganlah kamu kafir. Jadi maksudnya orang yang mau belajar sihir ni, ilmu itu kalau kita belajar kita boleh dapat ilmu itu, tapi dilarang untuk belajar. Faham ah? Sebab kalau belajar dia kafir. Jadi mereka berdua ini bukanlah yang jahat sebenarnya. Mereka mengajar keimanan, mereka mengajar kebenaran dan iman, tetapi orang yang mau belajar itulah yang salah. Kalau orang tu tetap mau belajar juga, maka mereka memerintahkan kepadanya agar mendatangi tempat anu dan tempat anu. Bila orang tersebut mendekati tempat yang ditunjukkan oleh keduanya, maka ia akan bersua dengan setan, lalu setan mengajarkan ilmu sihir. Jadi yang mengajarkan ilmu sihir ini bukan malaikat, bukan Harut dan Marut, bukan juga Jibril dan Mikail, bukan juga Nabi Sulaiman dan Nabi Daud. Dia adalah setan-setan sebenarnya ya. Jadi ayat ni sangat jelas mengenai perkara ini. Dan dalam ayat belakang ayat 1-2 ini bahawa kafirlah orang yang belajar ilmu sihir. Hadis yang diriwayatkan oleh Hafiz Abu Bakar Al-Bazzar, bahawa dari Abdullah mengatakan, barang siapa mendatangi tukang tenun, dukun atau tukang sihir, lalu ia percaya kepada apa yang dikatakannya, maka sungguhnya dia telah kafir terhadap apa yang diturunkan oleh Nabi Muhammad SAW. Jadi hadis ini sahih. Kita tidak boleh, kita dilarang, diharamkan mendekati tukang tenun, dukun atau tukang sihir. Okey. Jadi ini satu pengajaran yang sangat jelas daripada ayat 102 ini. Jangan dekati tukang tenun, ahli sihir, yang kita panggil juga sebagai pawang, dukun. Melainkan mereka mengamalkan ruqyah syar'iyah ataupun ruqyah yang dibenarkan oleh Islam dan menggunakan ayat-ayat Al-Quran untuk penyembuhan dan sebagainya, itu dibenarkan. Tapi yang lain daripada itu haram hukumnya, tidak boleh. Dia jadi kafir malah. Ini jadi pandangan panjang perbahasan ini sampai ayat. Anda tak maulah masuk semua, sudah masa pun sudah sempit ni. 9:30 sudah. Jadi anda pergi ke hujung sekali sebelum tutup. Okey, jadi ini ya. Menurut apa ni, hilang pula dia punya ayat ni kan. Menurut kami, ini Ibn Katsir lah, pengobatan yang paling bermanfaat untuk melenyapkan pengaruh sihir ialah membacakan apa yang telah diturunkan oleh Allah dan Rasulnya untuk menghilangkan hal tersebut, iaitu membaca mu'awwadzatain. Apa itu? Siapa tahu apa itu mu'awwadzatain? Yang kul a'udzu birabbin nas sama kul a'udzu birabbil falaq. Siapa cakap tadi tu? Na'awuz. Mu'awwadzatain ni ialah Fariha. Fariha, ya Ustazah Fariha. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, dan qul a'udzu birabbin nas. Dibaca 3 kali berturut-turut kan? Dan ini akan menghilangkan pengaruh sihir. Dan surah membaca daripada ayat kursi. Ya, kursi ini dapat digunakan untuk mengusir setan. Itu secara ringkasnya. Dan kalau mau lebih panjang lagi mengenai dengan berhadapan dengan ilmu sihir ini, maka hadirilah kursus ruqyah syar'iyah anjuran Dedi Amaris Muslim yang akan dibawa kepada anda dalam tahun 2026 dengan lebih lebih banyak lagi insya-Allah. Dan kita mengharapkan bahawa orang-orang semua dalam KD Amaris Muslim ini boleh meruqyah orang-orang yang sakit, kerana itu satu keperluan dalam dakwah kita.
ramai orang yang terkena sihir ya, di Sabah. Dan dalam bidang dakwah kita ini, maka kita kena mempersiapkan diri kita dengan pertahanan mengenai dengan ruqyah syariah. Anda ingat itu yang boleh kita sampaikan mengenai Tadabbur ayat 99 hingga 103 pada pagi ini dengan keadaan kelam kabut dan tidak sempat untuk menghabiskan semuanya. Tapi Anda ingat pengajaran-pengajarannya itu jelas ya, insyaAllah, untuk kita laksanakan. Okey, Anda serahkan kembali kepada pengurusi majlis. Jazakallah khair Haji Nicholas atas tafsir, atas tadabbur yang dikongsikan pagi ni. Ana highlight sikit lah, which is betul tadi Haji dah kongsikan tentang macam mana pentinglah untuk especially untuk gawai dakwah kita yang masuk ke pedalaman. Kalau bukan gawai dakwah yang masuk ke pedalaman pun, semua sekali lah kita ikhwan akhwat beramal lah dengan ayat-ayat ruqyah syariah ni yang kata Haji Nicholas tadi. Sebab tak dinafikan dalam kita nak membuat kerja dakwah ni akan ada pihak-pihak yang tak suka, dan na'udzubillah min zalik, ada yang bukan sekadar tak suka lah, dia akan cuba menghalang dengan benda-benda gaib ni. So mudah-mudahan semua sahabat-sahabat ikhwan akhwat Kidin Marais Muslim, gawai-gawai dakwah kita dilindungi Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah dalam usaha menyampaikan dan melaksanakan dakwah ni lah. Dalam tafsir yang Haji baru kongsikan tadi, ada ayat yang boleh digunakan lah untuk untuk mendinding diri. Cumanya nak tunjukkan betapa dalam Quran ni sebenarnya kalau kita betul-betul mentadabbur dan mendalami Al-Quran ni, dia sebenarnya ada solusi untuk segala. Kalau hari ni kita jumpa ada ayat yang mampu melindungi kita daripada gangguan gaib, tapi kalau kita mendalami the whole Quran ni, sebenarnya betul lah bila mana kita dengar Al-Quran ni adalah manual hidup kita, panduan hidup seluruhnya secara syumul lah, secara lengkap. Tinggal kita je nak mendalami dan mengkaji betul-betul sebenarnya. Jadi yang namanya bukan sekadar kita tadabbur, sesi tadabbur bersama, tapi kalau boleh diambil masa untuk kita mengkaji sendiri, mendalami sendiri. Kalau tak dapat nak baca, maybe kita boleh dengar atau tonton. Ada orang suka dengar podcast, sharing dari ustaz-ustaz, boleh amalkan as long as kita terus belajar Quran lah. Ana buka ruang kepada ikhwan akhwat kalau ada apa-apa yang nak dikongsi ataupun ditambah. Haji Rahman ada ke? Kalau Haji Rahman ada nak tambah. Haji Azhari ke? Haji Rahman tak masuk hari ni. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Sikit saja kami dengar kisah manipulasi Yahudi dan memfitnah Nabi Sulaiman alaihissalam tentang seolah Nabi Sulaiman itu sendiri yang mengajar sihir kan? Jadi kita nampak begitu jelek dan teruk sekali lah fitnah dibuat oleh golongan pemfitnah lah. Jadi kalau seorang setinggi Nabi Sulaiman alaihissalam pun berdepan dengan boleh bayangkan zaman hidup dia, tekanan yang begitu hebat dia. Kitab Allah tu sepatutnya dikatakan mengajar sihir dan sebagainya. Sebagai peringatan dan pengajaran bagi kita lah supaya tak terlibat dengan perkara fitnah ini. Dan kita mengetahui satu amalan yang cukup berat dan lebih berat daripada membunuh sebenarnya. Mudah-mudahan kita menjauhkan diri daripada itulah, dan kita memahami kalau orang-orang yang hebat, pemimpin yang hebat, ketua-ketua, mungkin ketua agama yang itu hebat pun, musibah-musibah fitnah yang betul-betul